matanya lentik. Re gare sa ni re pa. Buka je Sofia. Ingat sikit. Sama gare sa ga. Mana nak main tipu? Habis kau main apa? Main-main je. Bang. Sebab tu kalau kat sekolah aku malas nak ajak kau study dengan aku. Dengan kita orang sekali. Kau tu lah selikih. Tiada puisi atau lagu. Setiap minggu kot pergi rasanya. Ada buah tangan. Not buah tangan. Fruit hair. Yes, fruit hair. Macam lah korang. Like, fokus. Apa nak fokusnya? SPM. Untuk masa depan. Kapul. Tapi mesti kau pilih aku kan? Satu, Zai. Janganlah asyik menilai seseorang itu dengan paras rupa je.